Tong lecek woi. Ulang. Tong lecek atuh. Tong. Luhur teuing. Mundur, mundur. Mundur ah. Pak aman. Mundur. Mundur, mundur ibu-ibu, mundur. Amankan ibu-ibu. Kanap kan euy. Ya kawan. Eta dahar. Lecek euy, lecek euy. Mama mana hari ya lecek. Salah. Tuh, gegel mpe, gegel. Beakan. Kurokan beakan. Itu makai nung nak dan bokal kan. Tong pe borokan pe. Tok boro dipotong boro. Tuh enak gitu. Kalau begini enak. Halus dejam tak itu mana mah halus benar. Tok boro kan ora. Punya. Aduh.